Kalau boleh jangan takutkan Bumi Putra untuk gaji tinggi ni, sebab aku tengok bos besar aku semua bangsa Cina. Yang Bumi Putra jawatan kecil je. Alasannya macam dalam video ni lah, takut ambil risiko. Okey, ini antara orang kata komen-komen yang pada saya negatif lah. Alright, hello, Assalamualaikum semua, selamat datang ke Cikgu Ulwan seperti biasa. Alright, video ni merupakan video susulan kepada video saya berkenaan dengan gaji 1,500 dengan gaji 5,000. Mana you guys nak pilih? Dan for your information, sebenarnya video tu saya dah shoot dan juga edit lebih kurang 3-4 bulan. Tersadai tak publish. Dan long story short, saya cubalah publish tu juga video tu. Walaupun dalam keadaan sebenarnya saya tak yakin dengan video tu. Tapi alhamdulillah bila publish video tersebut, saya tak expect dalam masa sehari saya boleh dapat lebih kurang 14,000 views, 5,000 views. Dalam konteks channel Cikgu Ulwan agak banyak lah. So untuk video kali ni, saya just nak baca komen you guys berkenaan dengan kesusahan you guys dalam menghadapi situasi bersama dengan majikan ke. So video ini bukan lagi berkenaan dengan saya, ini berkenaan dengan you guys. Okay, so kali ni saya randomly baca apa-apa komen yang saya nampak lah. Okay, alright. Okay, kita tengok satu komen ni. Kita panas engine je sebab komen dia agak pendek je. Daripada Hafsyuh Zainal, duit bukan segala-galanya, tapi segala-galanya kena menggunakan duit. So kata-kata ni agak kata apa, yang mana duit ni bukan segala-galanya, tapi segala-galanya memerlukan duit. So maksud dia adalah kita perlukan duit lah. Itu je lah nak cakap. Okay, komen seterusnya Muhammad Syahir. Saya ada pengalaman kerja bawah syarikat ni, gaji 1,100, tapi dia punya kerja nak hasil kau-kau. Lepas tu bekerja sampai Sabtu Ahad, last kena buang sebab tak ambil anak bos balik sekolah. Kenapa benda itu seems relatable to me? Okay, tapi itulah dia. Ini adalah struggle yang biasanya orang hadapi. Kadang-kadang kita bukan dikena kick oleh majikan adalah disebabkan faktor kerja kan, kita buat kerja main dan sebagainya, tapi di atas faktor yang macam kecilan-kecilan macam ni. At one point disebabkan tak ambil anak balik sekolah, kau tiba-tiba kena kick. Macam-macam alasan lah yang majikan akan berikan, dan inilah yang saya kategorikan sebagai majikan sial. Okay. So komen seterusnya daripada Jozat. Banyak je company yang gaji 1,200, 1,300, tapi kerja semua kau buat kerja 6 hari seminggu. Macam sial. Okay, alright. Okay, untuk dalam keadaan ni, saya tak boleh nak salahkan kepada majikan ataupun pekerja, sebab sekarang ni memang zaman wabak. So obviously daripada sudut majikan, mereka sedang buat kerja-kerja downsizing. Misal kata dulu mungkin staff sampai 25 orang, tapi dikurangkan sampai 5 orang. Tapi yang mana yang 5 orang yang tengah stay sekarang ni, dia orang punya job scope mengambil tugas job scope 25 orang tadi, cram kepada 5 orang. Tapi kita nak buat macam mana? Kalau saya, komentar saya adalah janji majikan, walaupun dalam keadaan gaji yang sikit, make sure jagalah kebajikan pekerja. Misal kata boleh balik on time dan sebagainya lah. Amirul Syafiq Zaidi. Samalah saya Cikgu Ulwan. Dulu lepas grad kerja 1,800. Cukup setahun lari sebab ada company nak bayar 3,000. Company lama tu environment best. Ada yang kerja sampai 13 tahun. Company baru tu pekerja paling senior 8 bulan. Lain semua ciao. Tak tahan. Saya cukup je 4 bulan. Angkat kaki terus. Sekarang gaji pun tak ada. Okay. Kesilapan zaman kerja duit. Okay, pertama sekali pada Bro Amirul, ini adalah orang kata apa, pengajaran untuk kita. Sometimes bila kita memberontak sangat terhadap majikan, at the end of the day, kita juga yang sakit sebab kita tak dapat duit. Walaupun mungkin ada serta tempat yang orang kata apa, majikan dia agak abuser, merosakkan kita punya emosi and what not. Tapi paling-paling pun majikan kita ni bagi gaji lah. Tapi yang memang betul sial adalah kita dah buat kerja tunggu lumus, tiba-tiba pada hari orang kata apa nak dapat gaji, waktu tu juga dia kick kita. Itu memang sial lah. Ni satu lagi daripada komen S. Nama dia S. Saya pun tak sure nama penuh dia apa. Okay, kalau boleh jangan takutkan Bumi Putra untuk gaji tinggi ni, sebab aku tengok bos besar aku semua bangsa Cina. Yang Bumi Putra jawatan kecil je. Alasannya macam dalam video ni lah, takut ambil risiko. Okay, ini antara orang kata apa, komen-komen yang pada saya negatif lah. Okay, pertama sekali, video saya berkenaan dengan 1,500 dan juga 5,000. Niat saya bukanlah orang kata apa nak menakut-nakutkan apa, like what you said lah, nak menakutkan golongan Bumi Putra lah, Melayu and what not, bla bla bangsa and stuff. Saya just nak memberi pendedahan dan nak mengajak kita berfikir, adakah dengan gaji yang 1,500 berpatutan dengan workload yang diberikan, dan juga dengan gaji yang 5,000, 10,000, tapi nyawa syarikat bergantung kepada kita. Awak nak pilih yang mana satu? Awak kena tengok pemilihan kata-kata saya, which is awak nak pilih mana satu. Kita nak pilih yang mana satu. Macam saya cakap dalam video tu, some people memang suka challenge, dia memang tak kisah segala mak nenek risiko terletak pada beban dia memang tak kisah, dia suka benda-benda macam tu. Tapi ada some people, macam saya sendirilah, macam saya sendiri pun, saya lebih suka gaji yang agak orang kata apa, rendah sedikit, tetapi dia sentiasa konsisten. Bermaksud akhir bulan dapat gaji, dan bos pun tak kacau kita Sabtu dan juga hari Ahad, dan kita ada kudrat untuk buat job tepi. Buatlah job, misal kata jual kowe ke, jual insurans ke, what not, dan buat job tepi ni atas dasar kehendak kita, atas dasar memang kita nak buat benda tu. Maksudnya kalau macam malas-malas tak dapatlah duit, tapi kalau macam rajin-rajin dapat duit lebih. Okay, komen seterusnya daripada Lyris Yis. Gaji saya 10k tapi dalam mimpi.
Kalau macam tu dalam mimpi aku ada sejuta kot. Okay. Daripada Think Couch Studio Tapi seriously, aku kerja jadi top management ni psycho gila sebab kena push dengan management. Tiap hari pasal sales. Sampai aku depressed gila-gila. Serius lah. Kepada siapa yang nak jadi top management macam manager ni memang kena kental gila. Kalau tak memang lenyek. Macam OP. Okay. Itulah dia you guys. Orang yang bekerja dekat dalam dunia management ni, dia banyak benda yang dia kena fikir. Dan saya mudah bahasa macam ni je lah. Management adalah tempat yang mana pintu masuk rumah, orang kata kan. Kalau lah pintu masuk rumah kita dah lolos awal-awal, kau bayangkan lah berapa banyak perabot ataupun PS4, PS5 korang akan dirembat. Okay. That's where tugas management. Dan atas logik umum ini juga adalah gaji-gaji management biasanya lebih tinggi daripada operational. Tapi saya malah nak bincang pasal benda tu lah sebab video ni is all about you guys kan. Tapi just nak cakap, dunia management tidak sama dengan operation, dunia operation tidak sama dengan dunia management. Okay. Komen seterusnya daripada Bapak Lapar. Memang lapar betul ni guys. Alhamdulillah, kerja 4 jam 30 minit sehari. Seminggu 5 hari kerja. Dari gaji RM1,000 sampai sekarang dah RM1,500. Masih cukup. Siap dapat kahwin dah umur 22. Mula kerja tahun 2015. Di sinilah yang saya memang puji gila lah golongan-golongan yang macam sejak mula lagi dapat gaji basic kan, 1,800, 1,100 tu semua. Tapi once bila dah gradually naik gaji ataupun dah dapat duit tepi, kos dia lebih kurang sama sahaja daripada gaji yang asal waktu mula-mula dia dapat gaji. In which pada pandangan saya lah Bapak Lapar, awak ni akan menjadi satu individu yang mana kalau awak dah naik gaji 2,000, 3,000, 4,000 tu semua, awak punya simpanan akan jadi super banyak disebabkan awak ada satu mentality yang bagus daripada segi kewangan. Bermaksud kan biasanya kalau macam gaji kita naik 3,000, kita punya kereta misal kata produk Asia, gaji kita 4,000, 5,000, kita dah start beli Honda kan, betul tak? Gaji dah 10,000 beli Mercedes. So di samping gaji kita naik, kos kita pun naik. So kalau macam kita dah figure out kos kita adalah sekian-sekian dan at the same time naik gaji, so kalau kos kita berkekalan, banyaklah saving yang akan berada dalam korang punya tabung dan korang boleh tolong lagi family you guys kan. Misal kata nak biaya yuran sekolah, nak biaya makan minum anak dan sebagainya lah. Okay, ini adalah final comment sebab banyak sangat komen yang saya nak kena baca. Kalau macam korang nak baca keseluruhan komen, korang boleh tengok video ni. Saya akan bagi link video ni dalam ruangan description saya. Okay, and from the last comment, okay, daripada Afiq Muhammad, gaji mana-mana tak kisah asalkan jangan pinjam ahlong dan tak perlu sentuh duit KWSP. Okay, KWSP pun satu isu kontroversial, tapi kita kena dengar juga nasihat daripada mamak tu, in which in the first place dia nasihatkan jangan pinjam along. Itu orang kata apa, by hook by crook. Kalau duit tak ada kan, kalau ada dua pilihan sama ada nak pinjam along ataupun pinjam abang ke ataupun ayah ataupun mak ke apa, better pinjam mak ayah korang kot. Elakkanlah individu ataupun grup yang bernama ahlong ni. Whatever it takes. Korang nak kahwin tak cukup duit, tiba-tiba depan mata ada muka ahlong depan korang dalam otak korang. Jangan. Whatever it takes, pinjamlah orang yang you guys trusted. Tapi kalau pinjam-pinjam pun jangan tak bayar. Okay, macam biasalah pinjam-pinjam duit ni, bayar lagi 10 tahun tu, orang kata dah menjadi amalan biasa kepada kita yang meminjam duit. Kita yang meminjam ni sedap lah guys. Habis orang yang kita pinjam, tak pasal-pasal dia orang pula yang kena jadi orang kata pengutip duit kat kita. Lepas tu bila dia minta duit, mana duit aku man? Kita pula yang maki dia. Macam ni member, lusa sebulan setahun baru aku bayar. Macam tu lah, tak boleh. Jagalah hak kepada orang yang sudah memberikan kita duit. Once kalau dia dah minta, bermaksud dia sedang berada dalam keadaan kritikal dan kita kena bantu dia balik dengan memberikan wang dia balik. Okay, cuba. Kalau tak dapat bayar full pun, bayar separuh ke, suku ke, what not, janji bayar. Okay. So terima kasih kepada you guys yang dah beri komen dalam video tersebut. Sebenarnya ada banyak lagi video yang saya akan buat yang lebih kurang macam ni, yang bermaksud mungkin keluar daripada konteks video making saya, in which itu adalah niche saya. Memandangkan saya rasa demand berkenaan dengan topik ini agak tinggi daripada saya. So you guys kena stay tune lah dengan video-video macam ni. Teruskan like dan juga subscribe channel Cikgu Ulwan. So itu sajalah untuk video kali ni. Apa lagi you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke, video shooting tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Ulwan, sebelum saya Ulwan.